Assalamualaikum semua. Hai dan salam sejahtera. Hari ini anda bersama kami dengan tamu kita ada Alif Ismail, kita ada Fahim, hai, dan Izzat untuk diskusi episod yang keberapa aku pun tak tahu dah. Tapi diskusi hari ini kita akan bercakap berkenaan ini dia. Masing-masing ada seorang satu lah. Nintendo Switch. Untuk yang pendengar audio tak nampak lah Switch tu, tapi kami ada 4 switch dekat sini di mana kami akan bercakap, iaitu untuk tajuk hari ni, kenapa sekarang masa yang baik untuk memiliki switch. Jadi first kita ada beberapa point kita untuk bercakap, tapi kita cakap kenaan perkara yang pertama iaitu cost. Kenapa cost yang main peranan penting? Mungkin kita boleh mula dengan Eric. Saya sebenarnya dah lama tak beli konsol. Konsol last saya tahun 2013, Xbox 360. Ush, lama tu. 5 tahun. Lepas tu saya tak beli dah. Tak beli apa konsol lepas tu. Tapi Switch ni macam terbuka dia balik lah nak beli konsol kan. Tengok harga dia, sebab harga masa tu dekat Gamer Side Out dia buat sale RM1,079 saja. Oh, murah. Tapi murah. Syarat dia kena beli keychain dengan aksesori Switch lah. Tapi saya beli strap yang RM19 lah, yang strap. Tapi kalau tambah aksesori tu pun kos tu tak melebihi. Dengan satu game. Kiranya kalau campur-campur semua, saya punya total masa RM1,369 rasanya. Murah. Termasuk Zelda. Murah. Kira murah lah, sebab RM1,369 tu termasuk Zelda memang murah. Sebab sekarang pun kalau kita tengok harga pasaran dah RM1,200 untuk Switch saja. Game pun semua. So bagi aku macam RM1,369 sekali game, sekali aksesori. Agak memang murah. Lagi murah masa aku beli. Kau punya lagi murah daripada aku, sebab aku beli RM1,499, RM1,499. Tak termasuk game, tak termasuk aksesori. Masa tu belum ada harga yang murah macam ni lah. Tapi time tu RM1,499 ni adalah sale pertama selepas harga RM2,000 lebih. Sama gak pada game saya tahu juga. Itu sale pertama selepas harganya RM2,000 lebih. Which is RM2,399 kan? Apa-apa kan? Ijat, kau first beli kan? Masa first beli, yang ni beli RM2,099. RM2,099 dia bagi 2 game dengan 3 amiibo. Kira dia bagi. Ada dia bagi. Kira termasuk agak lah. Tapi macam okay lah. Okay juga. Tapi bila kita fikir balik, amiibo yang dah sertakan, amiibo kan RM10 je. RM30. Tapi cuma 2 game yang bagi dia, katakan harga jual dia adalah RM200-400. Jadi Switch ni boleh kata RM1,600. Still mahal. Batch pertama terlalu mahal. Macam saya nak beli yang masa RM1,499 ni, tak ada free gift, tak ada apa-apa, just the console itself. So agak mahal lah, sebab lepas tu kena beli game, beli beberapa accessory macam tempered glass yang original, semua tu wajib belilah. Sebab glass tu pun wajib kan. Tapi sebab tu jadi orang kata apa, sekarang masa yang baik. Sebab sekarang betul. Alif ni hang baru beli berapa bulan? Masa dia baru sebulan. Sebulan lepas je harga dah macam tu. Sekarang pun rasanya masih ada lagi. Masih lagi. Sebab kalau ada yang fikir mungkin masa depan lagi murah, rasa macam dah susah. Susah. Sebab kalau tengokkan harga kat US $299, kalau convert $1,200. Yeah, betul. Kalau Jepun mungkin murah sikit sebab ia 29,000 yen. Kalau convert 1,100. Jadi dia dalam range yang tu. Jadi pun rasa dia akan turun lah dari sekarang. Dia akan harga dan convert je lebih kurang. Dia tak mungkin harga akan bawah RM900 kecuali promosi. Tapi ataupun dia murah, dia tak dedok lah. Kalau aku datang kita dua buat version lah. Tapi yang tu buat masa sekarang Jepun saja sekarang. Tapi itulah, buat apa kata pun, RM1,200 tu memang harga yang perfect lah untuk sekarang memiliki Switch ni. Dan sebab tu juga kita nak ke point kedua, iaitu kemudahan accessibility ataupun senang kata kemudahan tu nak mendapatkan accessory, warranty itu aku akan cakap senang. Pada masa awal-awal tengok macam mana dapat accessory Switch ni, dengan tempered glass lah, casing apa, macam risau kat lah. Benda ni material plastik overall, takut jatuh, calar ke, crack apa. Sebab juga pun kita ada masalah dari segi warranty. Sebab betul. Sebab kalau kita ambil daripada Microsoft, depa ambil depa charge $2,000 lah kan, sebab official warranty. Dan banyak penjual-penjual lain depa import daripada Jepun US sendiri. Warranty tak ada lah. Tapi setakat ni lah, kalau tengok mana kat Lazada, Shopee, banyak orang dah claim sekarang semua warranty kebanyakannya ialah 1 year from Microsoft. Macam kat Shopee yang paling murah tadi pun $1,039 pun dia kata memang Microsoft dah bagi warranty banyak tu dah. Jadi sekarang pun lagi senang lah. Satu lagi accessory juga kan, mudah untuk kita nak dapatkan accessory. Macam saya sendiri, saya pasang apa
casing ni kan. Ha. Saya beli harga RM29 je dan casing ni boleh letak dalam, boleh guna switch ni untuk dalam dock. Menarik tu. Jadi RM29 untuk sesuatu yang boleh melindung. Ya, betul. Kit ni agak berbaloi lah. Kalau kita nak dulu nak beli aksesori-aksesori mungkin agak susah nak cari. Ya, betul. Macam masa saya mula beli switch, aksesori semua saya beli kat China. Sebab time tu tak ada lagi. Masa dah start harga jual murah yang Arif beli 119 ni, baru banyak aksesori meluas kat Malaysia. Sebab dulu dia ada aksesori, tapi aksesori yang rasmi. Official. Mahal sebab dia aksesori rasmi lah kan. Jadi sebab tu kata apa, bila sekarang banyak orang kata third party pihak ketiga punya aksesori, jadi makin mudah untuk dapat. Lagipun kalau kita pergi mana-mana kedai game, semua dah ada. Dah ada. Dah macam handphone. Mana kedai game kita pergi, itu ada aksesori dia. Kalau tahun lepas setengah kedai saja yang sanggup buat. Ya, betul. Sebab time tu satu harga tinggi dan demand switch tu tak ramai lagi. Sebab harga tinggi lah, demand tak ramai. Dan kita ke poin seterusnya pula, iaitu berkenaan permainan, iaitu video game eksklusif. Okay, kalau kita cakap pada tahun lepas memang tak banyak lagi yang keluar dekat Switch. Dan kalau setahun kemudian ni memang tak termain. Tak nak main mana satu. Cuma mungkin ya, salah satunya adalah mungkin Izzat kita boleh sebut apa eksklusif yang terbaik dekat Switch. Yang Mario sudah banyak keluar, Mario Odyssey, Mario apa semua selepas ini. Paling baru Mario Tennis. Kalau yang suka game party tu memang memang Nintendo Switch banyak lah. Kemudian kita ada satu game baru dari Square Enix, macam Octopath Traveler. Saya tengok viral game tu. Yang tu boleh katakan game tu sama dengan keadaan Switch masa awal-awal keluar. Susah nak cari stok. Kopi memang susah nak kan sebab orang ramai-ramai berubut beli. Boleh katakan dulu masa awal-awal masa keluar dah mahal kan, RM2099. And ramai juga yang complain lah, kalau beli main Zelda je. Main Zelda je. Ada juga orang beli main FIFA je. Tapi kami sekarang, kenal orang tu. Tapi sekarang bila beli Switch, boleh jamin lah memang semua untuk semua jenis gamer. Semua boleh jumpa game yang dia suka. Semua genre, semua jenis permainan. Boleh ada mungkin Arif sendiri. Saya minat game rhythm ni. Macam game music kan. Dan akan datang saya tengah tunggu Taiko ni, tak suji. Tapi yang buatkan saya nak beli sini sebab dia boleh support motion controller. Boleh gerakan. Wii punya dulu kan, sebab saya beli Xbox pun sebab tu lah. Ada motion. Ada motion Kinect. Lepas tu saya rasa macam sama enggak lah dengan saya beli Switch ni pun awal-awal saya beli Switch ni sebab dia punya motion lah. Lagi game Mario Odyssey lah, sebab kita boleh roll Odyssey. Watak Mario dengan pakai Joy-Con, kita gerak macam ni je. Jadi sebab tu lah, sebab apa sekarang masa yang sangat sesuai. Sebab game dah banyak, dah banyak sangat dah keluar dekat Switch. Bukan sekadar first party daripada Nintendo sendiri. Kita ada sokongan daripada pihak ketiga macam Capcom, game-game. Even game-game yang dah remastered kembali pun dah ada dekat Switch. Cakap pasal game remastered, contohnya Crash Bandicoot. Bulan lepas Jun. Game tu kenangan masa main PS1, PS2 pun. Tapi kan dekat konsol Nintendo, dah lah portable, grafik lagi cantik. Puas hati man. Satu je komplain, sebab button dia cuma boleh pakai kat Y dengan B nya button je. So analog yang dekat analog kat Joy-Con ni tak function tau. Jadi mengganggu sikit lah dan jari sikit. Tapi overall main best lah, best. Tapi yang tu juga mungkin sesuai ikut alat kawalan kita ada, controller dan sebagainya lah. Jadi jom kita ke mungkin poin ke terakhir, iaitu portability, kesenangan untuk nak main Switch ni. Jadi dan sambungan daripada game tadi kan, kita ada game eksklusif, kita ada juga game dari parti-parti lain kan. Tapi satu yang orang kata lah, kat PS4 pun ada, kat PC pun ada, nak beli Switch tu. Jadi satu yang PS4, PC, Xbox One yang tak boleh offer adalah main ni masa tengah berjalan. Contoh game PS4 yang ada kat Switch ialah Doom. Walaupun grafik dia tak secantik ni, tapi overall gameplay dia hampir sama. Jadi kalau korang yang dah ada kat PS4 tapi nak macam mana chapter hari tu nak habiskan, main dekat Switch. Tapi itu juga yang seronoknya berkenaan Switch adalah mudah untuk dibawa ke mana-mana saja. So sekurangnya kalau kita nak balik kampung kan, kita nak bergerak ke satu tempat dan alah, takkan angkut PS4 dan PS4, kena ada TV, kena ada controller semua. Tapi yang ni senang. Satu lagi siapa yang suka ada Switch adalah dia terbina dengan dua alat kawalan, iaitu dua Joy-Con ni. Bukan sekadar kita boleh main bersorangan. Kita bawa Switch ni, kita dah boleh main dua player lah. Tapi itulah bagi saya suka sebab itulah sebab kenapa saya dah lama tak beli konsol, sebab saya tak ada masa lah. Betul. Saya 2013 masa tamat belajar lagi. Tapi lepas dah kerja,
dah tak ada masa balik rumah malam. Tu sebab tu saya belikan satu Switch. At least lepas pukul 5 tu masih kat office, masih boleh main lagi lah. Betul. Sekarang pun tengah main apa, Fortnite tengah-tengah in ni game ni. Senang lah nak main Switch. Tapi tambah yang point tu, kita dah cakap kenapa sekarang. Jadi senang nak kata sebab Fortnite lah. Betul. Sekarang sesuai lah. Fortnite crossplay kot. Fortnite ada game Battle Royale yang dilancarkan secara percuma dekat hampir ke semua platform. Yes. Kecuali PS. Dia tu cross platform. Sekarang dah dilancarkan cuma di Switch dan boleh katakan ni adalah Fortnite machine. Fortnite machine portable terbaik. Saya sendiri pun personally main, memang suka main di Switch lagi berbanding PlayStation sebab ni memang portable lah. Sebab macam orang selalu compare, boleh je main kat phone. Perasaan dia lain lah kalau main Switch. Sebab satu screen lagi besar pada mobile phone dan dia ada controller, bro. Ya, battle physical tu memang penting lah. Sebab kalau nak main kat iOS punya Fortnite, fully touch screen. Experience dia berbeza. Dan dia macam main game mobile lah. Pegang remote, control alat kawalan ni, lagi senang menang lah pada touch screen. Confirm. Tak boleh dinafikan. Jadi tu memang banyak orang kata, kalau kita nak kaitkan lagi memang antara sekarang yang kita boleh kata kita simpulkan berkenaan kenapa sekarang masa yang baik bagi saya sendiri adalah kalau kita cakap pasal game, banyaklah game semua. Tapi yang paling penting sekarang dekat Malaysia ni adalah kos. Memang kos yang saya rasa termurah, harga yang berbaloi dan dengan permainan yang banyak dah tu kan. Bila lagi murah dan direct convert kan, kita boleh mampu milik. Tapi siapa-siapa yang sekarang banyak promosi macam Arif beli beli 1099 dengan beli satu game, rasa macam dah lah kena beli satu game. Tapi fikirlah siapa yang nak beli konsol tapi tak nak beli game. Orang main Fortnite je kot. Tak nak memang akan beli. Jadi apa salah kalau beli dengan dapat murah Switch kan? Jadi sebab tu memang harga yang memang murah, 1099 dan murah dia, bila nak simpulkan balik dengan dia punya kemudahan tu, portability. Sekarang bila dah ramai pemain Switch, sekarang lagi mudah nak cari kopi second hand. Ya betul, market second hand dekat Facebook group sangat aktif dan sangat meluas. Kalau game harga asal ni 220, orang jual second hand 140, 150. Kalau korang nak trade in game pun ada beberapa kedai ambil trade in game. Memang dah mudah. Macam kalau kita tengok setahun dulu asal nak beli game second hand mahal. Kita kata lagi susah dia. Sebab dia adalah pembeli Switch OG yang asal awal lah. Respect bro. Respect. Veteran. Dah lah dapat Bomberman. Okey lah, Bomberman bahag agak tak menarik tapi itulah. Tapi nak cakap tak, kalau makin ramai kan, katakan community Switch makin ramai kat Malaysia, haraplah Nintendo pun bawa stock e-shop dia dalam ringgit kan. Jadi senang nak buat jual beli secara resmi lah untuk pasaran Malaysia. Itulah antara apa, kekurangan sedikit dari segi Switch ni adalah sokongan rasmi daripada Nintendo sendiri. Mungkin insyaAllah pada masa akan datang, bila dah ramai, sekarang bila dah ramai, mungkin anda yang sendiri tengok video podcast ni, diskusi ni, lepas tengok terus nak pergi beli, beli sokongan Switch is life Nintendo kan. Dan nanti lagi banyak pemain dekat sini, dan kita mungkin Nintendo akan membawa secara rasmi lah kan. Jadi aku rasa kita setakat tu sajalah untuk diskusi episode hari ini. Dan terima kasih kepada Arif, Fahim dan Izzat kerana bersama kami. Dan terima kasih kepada anda yang menonton. Dan seperti biasa, diskusi episod di mana kami akan berbincang dengan anda, jangan lupa untuk tinggalkan pendapat anda di komen di bawah. Dan jumpa lagi pada episod akan datang. Bye. Assalamualaikum. Bye. Bye.